Okay, hi everyone, welcome back to our new video. Okay, hari ni aku dekat 100% Lot 10. And kalau kau boleh nampak, belakang ni is ASICS punya wall. So, kenapa aku dekat ASICS punya wall? Okay, hari ni aku nak buat like a brief story ataupun behind the brand of ASICS. So, kalau nak tahu, let's go tengok video ni. Tapi by the way, korang kena stay tune sampai ke penghujung video sebab aku ada special announcement nak bagi tahu. Hint dia is a giveaway. Okay, giveaway. So, korang kena tunggu sampai penghujung video kalau korang nak tahu giveaway apa aku nak buat. Okay, so basically ASICS ni ataupun dulu dikenali sebagai Onitsuka Tiger, diasaskan pada tahun 1949 after World War II macam tu lah. Founder dia iaitu Kihashiro Onitsuka buat brand ni sebab dia nak, macam kata, okay, lepas tu kan lepas perang, so ramai yang macam down and like not being themselves. So Onitsuka ni nak menaikkan self-esteem teenagers yang dekat Japan tu. So dia create brand ni untuk meningkatkan self-esteem daripada cara atletik. So basically itulah dia punya, orang kata like vision dia untuk Onitsuka Tiger ni. Okay, so fast forward to 1977, Onitsuka Tiger decide to buat brand baru. So dia decide untuk gabungkan 3 company iaitu Onitsuka Tiger, Jaleng iaitu knit punya manufacturer, and also GTO sportswear punya manufacturer, and diorang gabung to create ASICS yang korang tahu sekarang ni. Daripada 3 company ni jadilah ASICS. Alright, so kalau korang perasan, nama ASICS tu actually is an acronym of a Latin word yang berbunyi Anima Sang In Carparo Sano, something like that. Aku tulis kat sini. Benda tu bermaksud a healthy mind in a healthy body. So dia nak promote a healthy lifestyle lah through ASICS ni. Okay, after diorang dah bergabung, kita fast forward to tahun 1986. Tahun ni is tahun pertama yang ASICS memperkenalkan teknologi gel. So teknologi gel ni dia macam, okay, kalau macam korang tahu Nike ada Nike Air, ASICS diorang nak counter balik. Diorang keluarkan the new technology iaitu teknologi gel. Gel ni dia macam is a VA foam tapi yang comfy and also lightweight. Dua benda penting untuk seorang runners ataupun atlet ketika diorang masukkan. Teknologi gel ni, first shoes diorang taruh is ASICS Freak. So ASICS Freak ni dia ada keluar yang memang sold out everywhere and jadi hit for that year and become one of the best selling shoes for ASICS. Alright, after they release ASICS Freak, the next year pada tahun 1987 diorang release satu lagi model baru iaitu yang korang kenal sekarang, ASICS Gel-Lyte. Itu adalah like orang kata original model lah untuk orang. Dekat store ada satu, tapi not basically this colorway. Ada colorway yang OG, aku akan pop up gambar kat sini. Korang boleh tengok, itu colorway OG and this one yang the updated version lah. So kasut Gel-Lyte 1 ni sangat ringan. Untuk sebelah saja tak sampai 1 pound pun. That time atlet memang suka kasut Gel-Lyte ni sebab dia ringan and also comfy sebab menggunakan gel punya foam and technology. After 2 years, diorang release another model for Gel-Lyte iaitu Gel-Lyte II. Okay, Gel-Lyte II ni dia sama je macam Gel-Lyte 1 tapi beza dia cuma dekat heel ni, dekat belakang dia ASICS telah tambah satu heel cap yang lebih keras and also like stiff untuk more support ketika running or daily use. So ia akan jadi lebih comfy, also lagi best untuk running. Alright, pada tahun 1990, pada tahun ni lah diorang release this new model iaitu ASICS Gel-Lyte III. Okay, ASICS Gel-Lyte III ni didesign oleh Shigeyuki Mitsui. Dia punya the brain of these shoes lah. So pada tahun 1960 tu korang tahu 90s punya culture is very loud color and also like very funky. So Shigeyuki ni dia fikir tentang teenagers yang ada kat Japan pada masa tu, and that's why kalau korang nampak dia tambah like macam bright color like neon green, neon orange macam ni, just to keep up with the demand of the teenagers masa tu lah dekat Japan. And then one more yang iconic about ASICS Gel-Lyte III ni, macam like kalau korang perasan semua normal shoes ada like normal tongue kan, tapi untuk kasut Gel-Lyte ni dia ada split tongue. Yes, kalau korang nampak sini, okay, dia ada split tongue. So Shigeyuki kata split tongue ni untuk memudahkan kita pakai kasut. Dengan orang kata selalu kan kalau kita pakai kasut kan kita pakai dengan tangan sekali kan. So dengan adanya split tongue ni, kita just sarung je, tak memerlukan tangan untuk tolong kita pakai kasut ni. Why dia buat design split tongue ni. And also split tongue ni bila kita pakai dia tak akan, selalu kalau kita pakai kasut dan tongue tu dia akan macam like gerak-gerak kan. So kalau dia split tongue ni, dia akan stick kat situ je lah and also tak bergerak and also selesa. That's the story behind the design kenapa dia buat split tongue macam ni. Sebabkan design macam ni, kasut ni menjadi ikonik sampai sekarang and also famous dengan banyak collaboration. Aku akan pop up gambar dekat sini. Banyak gila collaboration and even like used to be hype dulu tapi sekarang still hype juga, and korang boleh pakai kasut ni and selesa apa semua. Alright, after Gel-Lyte III, ASICS ada keluarkan a few Gel-Lyte punya model like Gel-Lyte Saga, Gel-Lyte 5, also Gel Kayano. Itu tak apa, nanti kita cerita. And sekarang hari ni aku nak fokus more into Gel-Lyte III. Dia ada keluarkan ada a few color, macam yang available dekat 100% Lot 10 ni is orange color and also this all black color. Tahun 1990 tu, this is the first color yang keluar, one of the first color yang keluar dekat Japan time tu. So dia bring back all this color just to, dia buat a throwback colorway lah for these shoes. So dekat aku sekarang ada kotak dia, and korang boleh nampak dekat sini ada
30 tahun. So macam it's a 30th anniversary. And also it's a special box. Dalam dia merah. Dia ada like macam a brief history from the designer itself, Jiko Mitsui tu. Dia ada buat like macam a word sikit lah dia bagi. So dia akan explain a bit tentang Gel-Lyte III and tulis celebrating 30 years of Gel-Lyte III. This is the box. Okay, Gel-Lyte III ni one of my favorite shoes juga sebab dia memang like super comfy and also that pelit tang ni memang like very berguna. So ASICS Gel ni memang very comfy and dia punya gel teknologi dekat bawah ni also very, dia agak keras tapi bila kau pakai dia macam just nice lah. Okay, if korang berminat nak purchase all these ASICS models, especially yang 30th anniversary ni, sebab yang ni quite limited, so kalau cepat-cepat dia dapat, okay, korang boleh datang to 100% Lot 10, 100% Sunway Pyramid, 100% JBCC Mall and also Paradigm Mall dekat JB. So better cepat before it's sold out, okay? Okay, rasanya sampai di sini saja video kita untuk hari ini. Oh ya, lupa pasal giveaway tadi kan. Giveaway tu kami nak buat giveaway for cap. Ingat tak last week kami ada buat cap styling video. Cap yang dalam tu, one of the cap kami nak bagi giveaway kat korang. Alright, so kalau nak tahu macam mana nak masuk giveaway tu, korang boleh visit our Instagram and cari posting pasal cap tu. Tu ada the full instruction on how to win a cap. Alright, sampai di sini saja video kita untuk hari ini. And jangan lupa join giveaway and also leave the thumbs up and subscribe to our channel and komen kat bawah video-video apa lagi korang nak tengok and what's brand yang aku nak cover after this. See you on the next video. See you next week. Bye bye.